guys, welcome back to my channel. Hari ni kita nak buat apa? Tengok title pun dah tahu kan. So, kita nak buat skincare routine. By the way, skincare aku tak adalah banyak mana, tapi adalah. Adalah. Buat-buat ada. So, let's go. A few moments later. So, itu je video untuk kali ni. Jangan lupa subscribe, turn on post notification, and like and share. So, bye-bye.